Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Mengapa kita benarkan Malaysia diugut dan diancam oleh UMNO baru? Ada pernah tak ahli politik UMNO baru BN yang terdesak untuk PRU 15 pilihan raya diadakan tahun ini, ada tak mereka melawat mangsa banjir di rumah mangsa tu sendiri? Bukan lawat mangsa di Dewan ataupun di sekolah, iaitu Flood Relief Center yang khas disediakan untuk mangsa banjir. Jadi, adakah ahli politik bertemu mangsa di kediaman mereka sendiri untuk mengetahui kebajikan mereka? Kami selalu nampak gambar ahli politik yang enggan turun dari SUV mereka sambil mereka melawat kawasan banjir. Diorang tu tak nak kasut kulit jenama mereka kena lumpur dan jadi basah dan kena kotor. Ahli politik yang lain pula fikir mereka telah melihat dengan sepenuhnya dari keselamatan helikopter. Mungkin ahli politik ini telah diberi amaran yang apa yang mereka akan temui di rumah mangsa tu semuanya tak elok. Sesiapa yang pernah mengalami keadaan suasana selepas banjir akan faham apa yang saya maksudkan. Sebelum sesiapa memasuki rumah mangsa banjir tu, bau busuk air dan lumpur dari banjir tu, dari air bah tu akan membuat kita rasa nak muntah. Bayangkan campuran lumpur, najis manusia, najis haiwan, sampah, tumbuh-tumbuhan yang sudah reput, mungkin juga bangkai haiwan dan apa jua yang telah dibawa oleh parit, kandungan parit, berputar di sekitar kaki kita. Kita juga berharap dan berdoa agar tidak ada luka di kaki kita supaya tidak dapat jangkitan dari kuman dan bakteria dalam air. Bau tu memang kita dah tak dapat nak tahan lagi, tetapi begitu juga apa yang kita lihat dalam rumah mangsa banjir tu. Perabot yang terapung di perairan berlumpur, tilam yang basah, buku yang basah, permaidani yang kotor dan barangan elektrik yang semua ni dah tak boleh guna lagi. Mangkuk dan periuk belanga yang jadi kotor akibat air banjir boleh dibersihkan, tetapi tak banyak lagi barang yang boleh diselamatkan. Seumpamanya foto keluarga yang amat dihargai semuanya telah dimusnah oleh banjir. Di sesetengah rumah, dinding rumah tu menunjukkan paras air banjir di peringkat yang tertinggi. Sesetengahnya adalah beberapa inci saja dari siling. Semua orang risau kos menggantikan barang-barang keperluan mereka. Tetapi beberapa ahli politik mungkin berkata, tuntutlah ganti barang ni dari insurans rumah. Ramai orang akan berkata, insurans rumah gila ke? Kita orang miskin. Mana orang miskin tahu dan fikir nak beli insurans rumah? Sekiranya PRU 15 diadakan semasa musim tengkujuh, bayangkan kekecohan yang boleh berlaku. Dengan hujan yang berhari-hari yang akan menyebabkan banjir kilat ataupun bila sungai tu melempah tebing mereka, adakah orang akan menganggap pengundian itu paling penting dalam minda diorang? Semua pemikiran orang di kawasan banjir adalah untuk menyelamatkan keluarga mereka, rumah diorang, kereta, perniagaan mereka dan juga ternakan mereka. Kerajaan mungkin nasihat mereka untuk melaksanakan hak mengundi, tetapi apabila seseorang itu terpaksa pilih antara hidup dan mati, mereka hanya akan memikirkan
keselamatan diri mereka dan juga keluarga mereka. Nak pergi mengundi itu adalah perkara terakhir sekali di fikiran mereka. Inilah yang ahli-ahli Majlis Tertinggi UMNO Baru mahu pengundi buat, iaitu hanya memikirkan diri mereka sendiri, kerana UMNO Baru akan untung jika jangka pengundi itu amat rendah, low voter turnout. Dengan pengetahuan dan persediaan awal, UMNO Baru akan buat persiapan lengkap untuk menggerakkan penyokong teras mereka untuk sedia mengundi apa juga cuacanya. Mereka mungkin telah booking ataupun sudah beli sampan, dinggi dan lori untuk membawa penyokong mereka ke pusat pengundian. Di PRU 14 dulu, warga emas diberi tempat di depan barisan, in front of the queue, supaya diorang tak payah nak tunggu terlalu lama. Dalam PRU 15 ni, adakah pengundi tak payah nak mengira usianya, ya? Adakah mereka ingin mendedahkan diri mereka pada hujan lebat atau berendam dalam air banjir dan dapat risiko tangkap sejuk dan mungkin selepas tu jangkit penyakit pneumonia? Tak pasal-pasal si pengundi jatuh sakit tenat pula kerana nak tunaikan kehendak UMNO Baru memaksa kita mengundi pada tahun ini juga. Tuntutan pelbagai ahli politik UMNO Baru ialah PRU 15 ini untuk memilih kerajaan yang lebih kompeten, yang kononnya akan memulihkan ekonomi negara. Tetapi ini semua dusta saja. UMNO Baru mahu PRU 15 ini dilaksanakan pada tahun ini juga supaya diorang dapat merebut balik kuasa untuk memerintah Malaysia. Diorang nak juga menolak semua reform yang sudah lama dan amat sukar kita mencapai, dan mereka juga nak ambil kesempatan untuk menghukum semua pengkritik mereka. Lebih penting lagi ia adalah peluang bagi beberapa ahli politik yang didakwa korup untuk membatalkan tuduhan rasuah, pengubahan wang haram dan pelanggaran kepercayaan jenayah CBT, Criminal Breach of Trust, yang mereka sedang menghadapi dalam mahkamah sekarang. Kenapa negara kita ini dirampas oleh Presiden UMNO Baru, Zahid Hamidi, yang hanya memikirkan kepentingan dirinya sendiri? Zahid sangat kejam dan perangai seperti diktator. Ia telah mengharamkan MP veteran UMNO Baru Tajuddin Abdul Rahman dan juga Ketua Bahagian Alustar UMNO Baru iaitu Muhammad Yusof Ismail, serta ia telah memecat seorang lagi pengkritik UMNO Baru iaitu Zaharin Muhammad Yassin. Zahid Hamidi seorang pembuli dan ia didakwa memaksa Ismail Sabri untuk menyempurnakan kehendaknya. Adakah Ismail akan dengar perintah Zahid atau Ismail akan berdiri dengan teguh dan mengabaikan taktik samsing Zahid? Ismail sedar bahawa dia harus memberi tumpuan keutamaannya pada kebajikan rakyat. Kami tak mahu tahu atau dengar pun tentang PRU 15. Kebanyakan kita ni ingin mengetahui bagaimana kerajaan akan membantu kumpulan B40. Kami juga mahu mengkaji polisi-polisi Ismail untuk meringankan beban kita yang disebabkan oleh kos krisis hidup. Disember lepas, Agensi Pengurusan Bencana Kebangsaan ataupun NADMA telah gagal bertindak dengan cepat semasa banjir di Taman Seri Muda. Pemimpin NADMA iaitu Abdul Latif Ahmad beri pelbagai alasan untuk kecekapannya untuk bertindak. Sama juga dengan menteri-menteri kabinet
yang kebanyakannya bercuti di luar negara. Mereka terlalu lembab dan tak teringin nak pulang balik ke Malaysia untuk menguruskan krisis banjir yang semakin buruk. Mereka tak tahu makna tanggungjawab. Itulah bila enjoy semua pekerjaan dan tanggungjawab terhadap rakyat semua diketepikan sahaja dan dihumban masuk longkang. Sebagai perbandingan, angkatan tentera kita telah bertindak balas dengan bagus, dengan kecekapan dan penuh jasa untuk menyelamatkan mangsa banjir. Jika NADMA dan pelbagai kementerian gagal bergerak diri untuk bertindak dalam satu insiden banjir di satu tempat, macam mana diorang ni akan mengatasi masalah yang lebih besar di seluruh negara semasa musim tengkujuh? UMNO baru seolah-olah tidak tanggungjawab untuk memaksa semua agensi kerajaan yang sibuk menolong rakyat semasa bah di musim tengkujuh untuk juga bertugas semasa pilihan raya umum. Pelbagai pekerja negeri sibuk dengan tugas semasa bah tetapi mesti juga buat kerja PRU 15 dan mereka semua akan terlalu tipis tersebar di seluruh negara. UMNO baru jarang bertanggungjawab atas perkara-perkara yang salah dan mereka pandai dan cepat akan tuduh orang lain. Jadi, apabila orang telah meninggal dunia semasa bah, hilang barang mereka dan masalah kesihatan mental meningkat apabila orang sedar bahawa mereka akan menghadapi masa depan yang suram. Siapa, anda ingat ya, siapa yang akan rakyat salahkan? Adakah mereka akan menuduh Zahid Hamidi? Adakah Zahid akan buat ghostan dan salahkan Ismail kerana telah buat keputusan salah untuk mengadakan PRU 15? Atau adakah Ismail akan tuduh orang yang telah bagi arahan untuk membubar Parlimen? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.